pokok yang aku ada. Ni Calathea macuiana. Ni spider plant. Pokok hati-hati. Nentarium. Aku selalu lupa nama pokok. Ni pun Calathea, Calathea lagi. Calathea. Calathea. Calathea medallion ni Loti. Pokok-pokok yang gantung. Ni potos. Pokok overrated. Ni Fittonia. Ni pokok paling senang sekali hidup. Aloe vera dia. Dah buaya. Pokok puding ni. Aglonemia. Aglonema. Aglonemia pula. Ini ficus apa tah. Pokok getah kat ni. Aglonema. Nema. Ini keledek ni. Tanam dalam pot. Pokok ni baik. Ni gantung ni. Lupalah, banyak lupa nama. Ni fish bone plant bakawali kot rasa Melayu. So ni lah. Ni lah semua. Sebab banyak agak lah, leceh lah. Satu-satu ni air ni nak kena jaga. All right. Ini kat dapur. Tomato ni tak cukup air lah. Nampak cuai. Bayam. Tu celah tu, yang hijau tu. Limau. Bayam Brazil. Som. Ni Boston Fern. Haa ni, ni pokok ni cantik. Ficus apa tah. Rupa. Alright tu je.